dia nak masuk, pagar tu dah kunci. Jadi kadang-kadang anjing tu panggil tuan dia kan. Dia panggil tuan dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel aku, Aizat Naser Channel Ekspresi Hidup Bercerita. Jadi dalam untuk kali ni dalam hashtag Aku Bercerita. Jadi pada kali ini aku nak ambilkan kesempatan lah bersempena dengan sambutan Tahun Baru Cina 2021 yang bakal menjelang, yang mana tak salah aku cuti perayaan tu akan jatuh pada hari Jumaat ni kan. Jadi tahun ini adalah tahun lembu tak salah aku. Yang mana para masyarakat, okay, masyarakat kita ya, di Malaysia ni kita ada berbilang kaum dan kita ada kaum Cina di Malaysia. Mereka akan menyambut Tahun Baru Cina iaitu Tahun Lembu pada tahun ini. Dan aku nak ambil kesempatan jugalah untuk mengucapkan selamat Tahun Baru Cina kepada semua yang berbangsa Cina, kaum Tionghoa yang menyambutnya. Jadi semoga anda mendapat kekayaan, kongsi fat chai. Jadi pada kali ini juga sebenarnya aku nak share pada korang pengalaman aku berjiran dengan jiran-jiran berbangsa Cina. Jadi pada sekitar tahun antara 2010 ke 2015. Jadi sebelum tahun 70. Aku pernah 5 tahun lah tinggal di kejiranan yang ramai yang berbangsa Cina lah. Jadi waktu tu aku tinggal di sebuah taman di Johor Bahru, Taman Pelangi Johor Bahru. Kalau yang mungkin tahu Taman Pelangi di mana, mungkin ataupun tak tahu, aku nak beritahu Taman Pelangi ni dekat sangat dengan Istana Pasir Pelangi, tempat di mana kediaman Tengku Mangku Tujuh lah. Jadi dia taman yang betul-betul di tengah bandar, berdekatan sangat dengan Istana Pasir Pelangi. Jadi biasanya taman-taman yang berada di kawasan bandar ni untuk masa sekarang ni kebanyakannya memang ramai kejiranan yang berbahasa Cina lah di situ. Bukan apa, antara sebabnya yang menyumbang dulu sebenarnya lah, kalau 15 tahun yang lalu Taman Pelangi ni ramai yang berbangsa Melayu, tetapi setelah tahun demi tahun disebabkan kawasan sekitarnya naik dengan mendadak kan, jadi pembangunan pun meningkat. Jadi apa yang berlaku, nilai rumah tu meningkat. Jadi bila nilai rumah tu dah mencapai tahap yang agak tinggi, problemnya adalah ramai berbangsa Melayu ni mungkin tak mampu untuk membuat bayar cukai tanah dan sebagainya lah kan, biasalah kan. Jadi akhirnya ramailah yang berbahasa Cina tinggal di Taman Pelangi. Tapi masih ada lagi kejiranan-kejiranan di Taman Pelangi tu yang keluarga-keluarga Melayu yang masih tinggal di sana lah. Jadi antara tahun ke 2010 hingga 2012 aku tinggal di Taman Pelangi Johor Bahru. Jiran kiri, kanan, depan aku memang berbangsa Cina lah. Belakang aku, tersilap aku, belakang aku Melayu. Pernah, tapi berubah-ubah lah, okay. Disebabkan ini Taman Pelangi ni dia rumah teres, dah rumah teres 2 tingkat. Jadi ada yang tinggal di situ permanent, ada yang penyewa di situ. Jadi ketika tu aku tinggal di situ, di sebelah jiran sebelah kanan aku ni ketika tahun 2010 tu yang tinggal adalah penyewa lah. Penyewa ialah satu keluarga Cina yang menyewa dengan tuan rumah berbangsa Cina juga. Jadi jiran aku di sebelah kanan ni dia ahli keluarga dia majoriti bekerja dekat Singapura. Taman Pelangi ni pun ya, taman yang paling dekat dengan Taman Johor lah, CIQ. Memang dekat, nak jarak dari situ senang kata kalau 2 minit pun kau keluar dari Taman Pelangi tu dah sampai dah CIQ tu. Punyalah dekat kan, bukan 5 minit, 2 minit dah sampai kalau betul-betul. Okey. Jadi jiran sebelah kanan aku ni mereka walaupun mereka sibuk bekerja, so jarang dapat berborak, jarang dapat macam nak berborak panjang, tapi dapatlah hai-hai ke apa kan. Mereka ni sangat bekerja kuat lah, bekerja kuat. Di depan aku pula suami isteri yang tinggal di depan aku. Mula-mula 2010 tu pun sama dia macam yang jiran sebelah kanan tu, dia keluarga yang menyewa di situ. Dan jiran depan juga, tapi sebelah dia tinggal sepasang suami isteri yang mana suami isteri ni tak silap aku dia bekerja dengan sektor kerajaan lah. Jadi ada berbeza sikit lah cara kehidupan mereka ni, lebih nampak tertib. Kenapa? Tertib dia pagi-pagi tu kita pukul 7 lebih nak pergi kerja kan, dia pun pukul 7 lebih nak keluar kerja jugalah. Berbanding mereka yang bekerja di Singapura ni, mereka kadang-kadang keluar lebih awal, ada 5.30 pagi. Sebab waktu aku tinggal di situ ada juga penyewa-penyewa lain yang tinggal dekat situ, rumah dalam rumah aku pun dia pergi kerja awal lah, ada yang pukul 6 pagi, ada yang 5.30 pagi pun dah keluar. Okay. So mereka sangat-sangat baik. Dan jiran di sebelah kiri aku pula, dia seorang usahawan, okay, bermasa Cina juga. Dia ada kedai elektrik, dia ada kopitiam, okay, dia ada kopitiam yang boleh kata satu restoran yang mana dia jual makanan halal. Dia punya apa ni, tukang masak semua tukang masak yang daripada Indonesia tak silap aku, dan dekat situ kita tahu dia adalah tauqinya, tetapi semua ramai orang Melayu makan di situ lah, dekat kawasan Taman Pelangi tu juga, disebabkan dia memang tak adalah menu-menu yang tak halal tu memang tak adalah. Dan memang dia sendiri pun tahu, dia menjagalah dia punya tata tertib, punya apa ni, kaedah-kaedah macam mana nak serve makanan pada orang Melayu kan, nasi goreng apa semuanya memang pekerja Melayu lah, Melayu dan pekerja Indonesia di restoran dia. So aku paling banyak berborak dan bercerita dengan aku punya jiran yang di sebelah kiri lah. Disebabkan aku punya jiran sebelah kiri ni uncle lah, aku panggil dia uncle lah. Sebab uncle selalu ada kat rumah. Dia memang sangat peramah. Okay, jadi biasanya bila sampai tahun baru Cina, uncle ni pun juga bukan sekat tahun baru Cina ni, dia pun selalu buat majlis-majlis dekat rumah dia tau. Dia bila dia dapat cucu, dia buat majlis. Bila anak dia kahwin, dia buat majlis untuk macam dia panggil kawan-kawan terdekat dia datang ke rumah. Jadi dekat beranda rumah dia tu ada meja bulat apa semua kan. So satu hari aku balik dari kerja, aku sampai rumah, time tu aku naik motosikal lagi, sampai rumah dalam pukul 6 lebih. Aku lalu depan rumah uncle, uncle ni malam ni mungkin macam nak buat majlis kot, ada majlis kot ni kan. Jadi ketika aku balik tu, aku baru pakai motor, tiba-tiba uncle panggil, "Eh, yo, baru balik kerja lah," dia kata. Baru balik kerja. Dia kata, "Uncle, baru balik lah uncle." Dia kata, "Eh, nanti datang makan lah." Ini semua, jangan risau, ni semua ini masakan Melayu punya. Ini Melayu masak. Aku tahulah kalau dia kata masakan Melayu tu, maksudnya yang masak tu adalah tukang masak daripada restoran dia lah kan. So yang dia memang sangat-sangat ramah kan. Waktu tu tak silap aku sebenarnya tahun baru Cina juga sebenarnya, dalam tempoh tahun baru Cina jugalah. Jadi diajak datang tu sebenarnya dia nak ada dua, sama tahun baru Cina dan juga dia nak meraihkan dia dapat cucu baru. Jadi tapi aku tentu segan-segan nak datang. Kenapa? Aku tahu masakan-masakan tu masakan Melayu, tetapi masakan yang masak tu adalah Melayu, tetapi segan sikit sebab ramai Chinese datang situ. Dan dia pun ada letak dia punya minuman yang kita tak boleh minum tu dalam bentuk tin lah, dia letak atas meja kan. So kita segan sikit kan. Dia dah tiger kot terlihat aku, selalu kata dia tak arak lah kat atas meja tu. Tetapi pandangan aku pada dia tetap sama. Dia sangat-sangat peramah. Jiran-jiran Cina ni dia sangat baik. Kalau kita baik dengan dia, dia pun okey. Okay? Dan cuma kalau malam tahun baru Cina tu, dia uncle ni dengan anak-anak dia akan letupkan mercun yang panjang tu. Mercun Cina tak apa-apa papan tu kan, dia akan letupkan lah. So kebiasaannya setiap tahun aku akan pukul pekat kat telinga. Kita tahun pertama tu macam tak biasa, tapi tahun kedua kita tahu, alah ini memang malam perayaan dia kan, biarlah kan. So biasanya bila dia letupkan mercun tu, dia akan biarkan dia punya abu ke, dia punya serpihan-serpihan tu sampai ke hari esok lah, dengan cerita orang kata untuk invite orang tu datang. So tak boleh dikemaskan awal-awal malam tu. Kalau kita kan main mengapi kan, memercun malam tu juga kita akan bersihkan kan, macam dia tidak lah, esoknya baru dia akan kemas. So aku sendiri, itu pengalaman akulah. Ada jiran-jiran Chinese dan memang semuanya ada perangai masing-masing lah. Ada yang berdisiplin, contohnya macam jiran depan aku ni, dia sangat sayangkan isteri dia. Dia kalau nak isap rokok, dia akan keluar kat depan rumah setiap hari, setiap masa lah dia nak isap rokok, walaupun dia nak isap rokok tu pukul 11 malam ataupun pukul 2 pagi. Kadang-kadang kita balik tengok bola ke apa, kita tu uncle ada kat depan rumah, dia tengah isap rokok, dan lepas dia isap rokok dia akan masuk balik ke dalam rumah sebab dia kata isteri dia tak sukakan bau rokok, jadi dia akan isap rokok kat luar. Bagus jugalah, bagus lah, benda tu bagus sebab kalau kita berokok kat luar, bau tu tidak akan melekat dalam rumah kan. Sebenarnya untuk pengetahuan perokok-perokok sekian sekalian, sebenarnya kalau seandainya korang berokok kat dalam rumah, orang yang tak berokok ni masuk rumah korang, dia boleh bau tau. Dia boleh tahu rumah tu ada perokok ke tidak. Sebenarnya dia ada bau yang melekat dekat dalam rumah tu. Jadi macam uncle kat depan rumah aku ni dulu, dia sangat berdisiplin lah, rumah dia pun bersih. Jadi dia tahu isteri dia tak suka bau rokok, jadi dia pun isap rokok dekat depan rumah. Saya lah isteri Cik Harun yang sah, Tuan Hakim. Saya saksinya. Dan ada juga jiran aku ni Chinese yang kuat minum. Bila dia minum, dia minum pun dekat depan rumah, kemudian dia akan susun botol arak dia tu sampai masa nanti dia akan kemas, dia akan susun botol arak dia. Dan juga biasanya anak-anak Chinese ni, anak-anak Cina ni, biasanya dia tak minat main bola sepak lah, biasanya dia akan main bola keranjang, dia akan main basket bola. So ada satu ketika ni, ni aku teringatlah pasal bola keranjang jiran aku ni. Ketika tu jiran aku di sebelah kanan ni, dia dah owner asal tu dia dah ambil balik rumah tu tau. Jadi dia renovate dan dia tinggal lah, owner tu tinggal balik di rumah itu. Sebelum ni penyewa. Jadi nak tahun 2014-2015 tu dia dah, owner tu dah tinggal balik di rumah tu. Dia ada anak seorang, jadi ada seorang anak lelaki dah. So anak dia ni suka berlatih dengan dia punya bola keranjang tu. Satu ketika pukul 11:30 malam tau, hari Minggu lah, tiba-tiba aku dengar bunyi budak main bumping bola tau dekat depan rumah lah. Dia dekat beranda tu pun simen, jadi ada bunyi bumping, dup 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 kan, dup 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 dup. Pahala sekali aku kat pintu, oh anak uncle ni main bola keranjang tu punya. Lepas tu kena tegur dengan bapak dia lah. Bapak dia suruh masuk main kat dalam, jangan kat luar kan. Dan uncle aku, jiran aku ni yang tadi tu, dia ada seekor anjing. Mula-mula majoriti rumah Chinese memang akan ada anjing lah, tapi mula-mula kita sebagai kejiranan yang kita ni berbangsa Melayu, mungkin kita rasa macam takut, kita rasa kurang selesa dengan ada anjing ni. Tapi lama-lama kita dah biasa sebab rupanya sebenarnya kita ada persepsi agak buruk tentang anjing. Tapi anjing ni sebenarnya kalau dia kenal kita, dia okey je. Macam aku, jiran-jiran aku antara 1, 2, 3, 4, ada 5 orang jiran aku yang berada dekat keliling rumah aku ni. Daripada tu ada 3 ekor lah anjing. Ada 3 keluarga, 3 rumah yang ada anjing lah. Satu rumah tu anjing dia memang dekat dalam pagar, lagi 2 ni berada dekat luar pagar. Dan jiran aku yang sebelah kanan ni, dia ada anjing juga. Anjing dia kadang-kadang ada dekat luar pagar, kadang-kadang ada dekat luar, dan biasa ada dekat dalam. Sebabnya kenapa dia ada kat luar, aku tahu. Dia kalau berada kat luar, mungkin petang tu anjing tu pergi merayap. Tapi bila anjing tu balik, dia nak masuk, pagar tu dah kunci. Jadi kadang-kadang anjing tu panggil tuan dia kan. Dia panggil tuan dia tak dengar. Jadi dia duduk dalam depan pagar. Jadi bila aku balik rumah malam-malam, tengok ada anjing tu, kadang-kadang dia bangun, dia nampak aku, dia kenal. Wah, lepas tu dia duduk balik lah. Duduk macam duduk bersimpuh lah kan, dekat depan pagar tu. Kesian dia kadang-kadang anak dia balik ke dari mana-mana, baru dia perasan anjing dia belum masuk lagi dari pagar rumah. Jadi dia buka pagar, nanti anjing masuk lah. Dan anjing jiran aku lagi seorang, dia memang akan sentiasa berada dekat depan pagar, bukan kat dalam, dekat depan pagar. So dia akan sentiasa memerhati, dia akan sentiasa mengawasi lah. Bagusnya anjing-anjing ni kalau ada apa-apa yang pelik berlaku, orang-orang yang pelik, orang yang dia rasa dia tak kenal, dia jarang berada kat situ, dia akan menyalak lah. So biasanya kalau ada orang-orang yang kita tidak mencuri dan sebagainya, kita rasa ada protection lah sikit. So itu pengalaman aku sedikit lah berkenaan bagaimana berjiran dengan kejiranan yang berbangsa Cina. Dan aku sendiri, bagi aku okey je nak ada jiran berbangsa Cina. Yang penting dia boleh jaga dia punya disiplin kan. Dia tak buang benda-benda yang sensitif bagi kita. Contoh dia nak buang najis anjing ke, ataupun sisa makanan daripada mungkin hinzir ke apa dia makan tu, dia tak letak sepau-sepau, kira tak ada masalah. Yang penting kita ada tolak ansur lah kan. Kita memahami dia punya budaya, dia pun cuba memahami kita punya budaya. Contohnya kadang aku pula kalau mak balik hari raya, aku akan bagi tahu jiran-jiran uncle Chinese lah untuk tengok-tengok kat rumah. Sebab rumah tak ada orang kan, kita balik raya kadang 3-4 hari minta ada tengok-tengok kan. So kepada anda semua, mungkin ada rakan-rakan dan korang sendiri mungkin yang berbangsa Cina, aku nak ucapkan selamat Tahun Baru Cina 2021, Tahun Lembu. Semoga kamu semua akan mendapat kekayaan dan kesejahteraan hidup untuk satu tahun yang mendatang dan tahun-tahun yang mendatang lagi. Okey, jadi itu saja daripada aku. Aku minta korang bantu aku dengan beberapa klik, tekan button like, share, subscribe dan tekan button notification untuk korang tak terlepas aku punya video-video yang akan datang. Jadi itu dia, #AkuBercerita Aizat Naser Channel. Jumpa lagi. Assalamualaikum.